Ingat tu tempat gayanya. Oh, dah makan lah ni. Si Amar, lapar. Baca bismillah dulu. Mak ada mak ni? Tak nampak mak pun. Hai, hai semua. Kita dah sampai dekat Tokyo. Kita makan makanan Melayu. Nampak? I love Malaysia. Soalnya kita makan nasi campur. Finally ada pun. Diorang makan kalau sayur pun tak pandai masak sayur campur macam kita. Kan? Sup-sup tu pun pelik. Tak rasa sangat. So, hopefully dapat mengenyangkan perut lah. Ya, oh, lapar. Tak percaya je. No talking. Ya, dekat Tokyo. Takkan berjaya dia. Silent mood. Lapar sangat tu Baim tu. Adik boleh ke? Adik? Okay lah. So kita boleh makan tadi. Okay, selamat menjamu selera you all. Kayak telah pagi gila ni perut masuk angin. Kayak tak makan ke? Gila tak makan. Kena makan lah. Okay, selamat menjamu selera semua.